Kita mulakan utama dengan laporan ini. Kerajaan Sarawak berusaha untuk mendapatkan 3 buah kapal peronda laju berkapasiti lebih besar sebagai usaha meningkatkan pemeliharaan di 8 buah taman negara marin di seluruh negeri. Hasrat Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tenopeng itu bagi memastikan Sarawak Coast Guard mengadakan rondaan lebih jauh dalam tempoh masa yang lebih lama berbanding kapal yang sedia ada. That we have to secure and to be safe in that area untuk kita complement ketika cukupan aset agensi keselamatan yang lain. Secara amnya, Sarawak Coast Guard berperanan untuk berkolaborasi dengan agensi-agensi negeri maupun persekutuan. Dengan kerjasama yang seakrab ini, saya percaya penyampaian perkhidmatan kepada orang ramai dapat ditingkatkan. Beliau berkata demikian dalam ucapannya pada Majlis Pelancaran Kapal Peronda Laju Kelas Pulau Sarawak Coast Guard dan Perasmian Markas Unit Keselamatan dan Penguatkuasaan Sarawak UKPS Miri pada Selasa. Kesemua 6 buah kapal itu berukuran 25 meter dan dilengkapi teknologi waterjet. Aset-aset ini selain dari digerakkan untuk operasi penguatkuasaan ordinan-ordinan ataupun undang-undang negeri, ia juga akan membantu dalam operasi mencari dan menyelamat, kawalan keselamatan dalam acara-acara air seperti regata, acara rasmi, serta membantu penugasan agensi-agensi keselamatan yang lain di mana tempat yang diperlukan. Dalam pada itu, Pengarah Unit Keselamatan dan Penguatkuasaan Sarawak UKPS, Datuk Dr. Chai Kin Chung memaklumkan, semenjak pelancaran Sarawak Coast Guard pada 7 April 2021, Sarawak Coast Guard telah berjaya melaksanakan 27 siri operasi rondaan dan terlibat dalam 10 operasi cari lamat dan 2 sesi latihan cari lamat bersama-sama dengan agensi-agensi keselamatan lain. Aset canggih berteknologi tinggi dan pegawai-pegawai Sarawak Coast Guard yang terlatih di bawah Unit Keselamatan dan Penguatkuasaan Sarawak ataupun UKPS menjadi komitmen Kerajaan Negeri Sarawak menjaga kawasan perairan negeri. Kawasan perairan yang selamat, aktiviti persisiran pantai yang terjaga diyakini mampu membawa kepada peningkatan minat pihak luar untuk melabur ke negeri ini. Laporan Odlin Ketani dan juru kamera Awang Azmil untuk TVS.